Turki adalah negara kedua dijelajah Wira Daratan Datuk Hasan Nawawi Abdul Rahman dalam misi Kayuhan Solo 8 Negara Balkan 2017. Ketika di Turki, Hasan akan mengayuh sejauh 2,350 km bermula dari Gurbulak, Dogu Bayazid, Agri, Khurasan, Erzurum, Terkan, Erzingan, Refahiyah, Zara, Sivas, Akhda Medini, Sorgan, Yogyakarta, Yerkoy, Ankara, Kalemler, Bolu, Sapankal, Gebze, Istanbul, Silivri, Etmebi dan berakhir di Erdin, sempadan Bulgaria. Selepas menyempurnakan kayuhan sejauh 835 km yang bermula di Tehran, Iran, Hasan tiba di Pekan Maku, pintu sempadan ke Turki. Beliau ditahan hampir 2 jam berikutan tertera nama Hasan di pasport antarabangsa miliknya kerana disyaki anggota pengganas. Dari pintu sempadan ke Pekan Dogu Bayazid, memerlukannya berkayuh sejauh 30 km dan Hasan tiba ke Pekan berkenaan kira-kira jam 7.30 malam waktu tempatan.